Hello guys, kita sekarang berada di Pastaco. Okay, hari ini kita nak memperkenalkan tiga produk top selling kami, iaitu Mac and Cheese Beef, Okio Seafood, Red Meatball. Alright, jom kita beramai-ramai merasai makanan seperti di Itali, first in town, best in Shah Alam, di lokasi Section 3 Shah Alam. Dan jangan lupa follow dan like IG dan Facebook kami, pastaco.my, awaken your taste buds.